Saya tak main-main, saya cakap betul. Mereka yang buat saya jadi saya nak keluar dari Islam. Saya tak main-main, saya cakap betul. Mereka yang buat saya nak keluar daripada agama Islam. Mereka buat saya lebih jauh daripada Islam. Dengan benda macam ni, diorang buat saya, mungkin diorang ingat diorang boleh bagi iktibar. Bukan. Saya lebih takut dan saya rasa lebih baik saya keluar daripada agama ini. Sebab saya lahir pun dalam Islam. Dan saya ikut je apa yang mak saya ajar yang saya buat. Rupanya tahulah. Rupanya orang macam saya ni tak layak dalam Islam. Dilaknat. So better saya keluar.